Lan solo yang kini hidup lebih selesa selepas memulakan perniagaan runcit, iaitu solo Borneo Mart, mengakui masih ada tanggapan negatif daripada segelintir pihak tentang apa yang dikecapinya kini. Lan mengakui yang dia sememangnya sedar mengenai kewujudan segelintir pihak yang menganggap rezeki dan kemewahan yang dia ada kini datang secara mudah. Mungkin ramai yang nampak kehidupan kami selesa, bercuti sana sini dengan anak-anak macam bukan orang susah. Selain menyanyi, saya juga berniaga. Kadang-kadang orang tak faham benda-benda macam tu. Orang nampak yang indah-indah, orang tak nampak kami struggle daripada bawah. Dia yang memulakan perniagaan barangan runcit bersama isterinya Nushela kini membuat perusahaan bekalan barangan kering dan basah daripada negeri Borneo, iaitu Sabah, Sarawak dan Brunei sejak 8 bulan yang lalu.